Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. ونعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا استجاب لها اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب والحزن إذا شئت سهلا آمين يا رب العالمين. Kita dalam pembahasan yang lalu berbicara mengenai khalwah baginda Rasulullah di Gua Hira. Khalwah ini mempunyai beberapa hikmah yang penting, bukan hanya untuk baginda Rasulullah sahaja, tetapi bagi kehidupan setiap muslim dan mukmin yang memerlukan dalam hidup ini berkhalwah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Khalwah di sini adalah bukan seperti mana kita dengar dalam bahasa kita ya. Khalwah bersama dengan Allah maksudnya menyendiri, bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah dan bertafakkur tentang diri sendiri untuk kita makin hampir dengan Allah, makin melihat betapa besar nikmatnya Allah yang tidak dapat dicapai ke semua itu melainkan melalui berkhalwah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang berada di Gua Hira 1 minggu, terkadang sampai 1 bulan pun tidak turun. Kalau turun kemudian membawa makanan, kembali lagi ke Gua Hira dan juga duduk berhari-hari demi untuk bertafakkur. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau menyebutkan tentang 7 golongan yang dilindungi oleh Allah di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan dilindungi oleh Allah di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah. Yang pertama, imamun adil, pemimpin yang adil. Yang kedua adalah orang yang kasih mengasihi karena Allah, bertemu satu dengan yang lain karena Allah, berpisah pun satu dengan yang lain karena Allah. Yang ketiga, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, seseorang yang hatinya itu terpaut, terkait dengan masjid, yakni hatinya suka, cinta dengan masjid, kerap datang pergi ke masjid, mengimarahkan masjid. Kalau berada di luar masjid dia rindu nak patah balik ke masjid. Kemudian yang keempat, seseorang yang berinfak dengan tangan kirinya, tangan kanannya tak tahu, atau sebaliknya, berinfak dengan tangan kanan, tangan kiri tidak mengetahui. yakni menunjukkan kemuliaan bersedekah sirriyah, bersedekah dengan sedekah yang tidak diketahui oleh orang lain, sedekah secara rahasia. Kemudian yang berikutnya, seorang lelaki yang diajak melakukan perbuatan sumbang oleh seorang perempuan, namun lelaki itu mengatakan, saya takut pada Allah. Sebaliknya pun juga sama. Bila diajak melakukan perbuatan zina, yang diajak mengatakan, aku takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian seseorang yang menyebut nama Allah dalam keadaan bersendirian, lalu kedua matanya menitiskan air mata karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atau kerana rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala,
maka keadaan yang terakhir inilah yang dimaksudkan pada al-khalwah, ketika bersama dengan Allah, berzikir kepada Allah, bertafakkur, hatinya rindu kepada Allah, hatinya takut kepada Allah atas kesilapan dan kekurangannya, sehingga menyebabkan kedua matanya menitiskan air mata. Keadaan inilah yang dimaksudkan pada al-khalwah, pada seorang bertakhalwah, yakni bertafakkur akan keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala untuk mengenali kepada Allah. Jadi dalam berkhalwah ini mempunyai fadilah yang besar. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dipersenangkan oleh Allah sebelum diangkat menjadi nabi untuk berkhalwah. Hikmah yang paling utama pada berkhalwah adalah untuk mengenali kekurangan pada diri sendiri, untuk mencari penawar kepada aib yang ada pada diri sendiri. Setiap manusia ini tidak akan terlepas daripada sifat riya, tidak akan terlepas daripada sifat sombong, tidak terlepas daripada sifat iri hati, tidak terlepas daripada sifat riya atau takbur, hasad dengki, buruk sangka, tak gembira dengan kenikmatan yang didapat oleh orang lain. Sifat-sifat ini ada kepada umumnya manusia, disebabkan interaksi manusia dengan manusia yang lain. Tengok orang lebih seronok daripada kita, kita tak senang hati. Nampak orang lebih kaya daripada kita, kita pun dengki. Nampak kedai kawan kita lebih maju, kita pun juga jealous. Nampak keluarga orang lebih bahagia, kita pun geram. Jadi manusia dengan berinteraksi dengan manusia yang lain tak terlepas daripada penyakit-penyakit seperti ini. Bila diberi kenikmatan oleh Allah, dia takbur, merendahkan orang lain. Bila ada kelebihan yang ada pada dirinya, dia bongkak, dia sombong, mengukur dirinya dengan orang lain. Sifat ini juga ada kepada umumnya manusia, baik itu bangga diri, riya, sombong, buruk sangka, iri hati, hasad dengki, tamak, rakus, dan seterusnya. Ini semua adalah penyakit. Ianya lebih berbahaya daripada kanser, kerana kanser ini penyakit tubuh badan. Tapi penyakit ini boleh menggugurkan pahala. Nanti tak dapat apa-apa daripada apa yang kita amalkan di akhirat, disebabkan oleh kerana hasad dengki yang merupakan perbuatan dalam hati. Hasad dengki ini bukan kepada orang yang tak solat, yang ibadahnya baik pun tak terlepas daripada hasad dengki, daripada sombong, daripada riya. Macam orang, ada seorang itulah, bukan di sini tak ada, kat luar situ ada. Dia setiap kerap pergi ke umrah. So dia nak bagi tahulah kepada orang, aku dah 10 kali pergi umrah, tapi dia tak bolehlah nak bagi tahu seperti itu. Tapi kalau orang datang bagi tahu, ini sejadah umrah aku tahun 90. Yang ini 92, yang ini 93, yang ini 95. Tujuannya aku dah bagi tahu pada kau dah 10 kali pergi umrah. Rasa seperti ini nak tunjuk aku ini somebody. Lebih kurang macam tu. Hal seperti ini tidak hanya ada kepada orang yang tak baik, tapi yang dirisaukan bila ada kepada orang yang baik. Bila ada kepada orang yang ahli ibadah, yang ahli salat, yang ahli masjid, yang ahli berzikir, yang ahli pergi umrah ataupun haji. Sebab ini penyakit yang tersembunyi di dalam. Faham tu? Apa kurangnya ibadahnya iblis? Super luar biasa. Tapi penyakitnya iblis, penyakit hasad dengki dan sombong, sehingga tak bermanfaat ibadahnya, sehingga dihalau oleh Allah pun juga, tidak insaf pun.
tidak memohon ampun kepada Allah. Nabi Adam ketika diturunkan daripada syurga ke bumi, dia mohon ampun. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Tapi iblis ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, dia kata, biarkan aku hidup sampai hari kiamat. Aku nak kacau ni Adam dan anak-anaknya. Penyakit-penyakit seperti ini amat berbahaya bagi seseorang yang boleh menjejaskan kepada ibadah zahirnya, ibadah luarannya. Maka untuk mendidik, untuk menjaga syakhsiyah kepribadian seseorang menjadi seorang muslim dan mukmin yang genuine, yang benar-benar, yang murni, yang suci, maka hatinya kena dibersihkan daripada penyakit-penyakit itu. Salah satu cara untuk membersihkan hal semua itu adalah melalui berkhalwah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Pikir, muhasabah, tengok apa aku dah buat hari ini, apa aib yang ada pada diriku, apa yang silap pada aku, apa yang tengok apa kekurangan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kepada diri kamu sendiri, tidakkah kamu sepatutnya itu bertafakkur? Yang bertafakkur ini bukan hanya melihat kepada planet, matahari, bulan, perubahan siang dan malam, walaupun itu bahagian daripada objek untuk kita bertafakkur, tetapi kepada diri sendiri pun kita perlu bertafakkur. Siapa kita, siapa ciptakan kita, siapa bagi nikmat kita, apa kita punya salah silap, apa kita dah buat, kemana hala tuju perjalanan kita ini, umur yang Allah beri kepada kita ini untuk digunakan untuk apa. Adakah kita bersedia berjumpa dengan Allah satu hari nanti yang kita tak ada seorang pun yang terlepas daripada pertemuan dengan Allah. Hal-hal seperti ini, bila tidak ada momen masa yang khas untuk kita duduk bersama dengan Allah, akan disibukkan dengan benda yang lain. Tengah duduk bertafakkur, tengah ada telefon, jom kita pergi mall, jom pergi mall dah, habis dah. Tak jadi kita nak bertafakkur. Ada kenduri si fulan buat doa selamat, ini ada ini akikah, yang ini majlis tahlil, yang ini kenduri rumah baru, yang ini kereta baru, yang ini walhasil macam-macam. Bila kita nak tafakkur? Perlu ada masa yang kita khususkan untuk kita duduk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, bertafakkur tentang kekurangan diri sendiri. Dan kalau kita dah appoint, kita dah tentukan awak macam ni, awak macam ni, awak macam ni, awak macam ni, dah tahu kita punya salah silap. Macam kita pergi ke doktor, ya kan, pergi check up the whole body. Kita pergi check up kan, awak punya apa itu kolesterol tinggi, ini gulanya dah mula, kemudian tekanan darahnya macam ni. Kita boleh tahu dengan apa, dengan apa namanya, check up all body kan, apa namanya, Allah a'lam al-muhim. Kalau kita pergi ke doktor, pergi check up seluruh badan, kita tahu macam-macam apa kekurangan. Dan daripada situ doktor bagi tahu, ini jangan makan, yang ini lebihkan, banyakkan minum air, kalau pergi exercise lebih. Kita diberitahu untuk apa? Untuk jaga kita punya kesehatan tubuh badan. Sama juga dengan kesehatan hati dan jiwa, kita perlu tahu dulu apa kita punya salah silap ini, apa kita punya kekurangan, apa kita punya penyakit. Baru cari solusinya. Awak ini sombong, apa obatnya, apa penawarnya sombong tu. Bukan beli kat farmasi. Dalam Quran, dalam hadis, dalam panduan para ulama, perlu juga ada praktikal daripada kita sendiri, ya kan. Orang kalau sakit diberi ubat oleh doktor, ubatnya diminum tidak mengikut panduan doktor, ya tak sembuh, mungkin akan timbul penyakit yang lain. Satu ubat disuruh makan sebelum makan, dia makan setelah makan. Satu ubat disuruh minum sehari sekali, dia minum 30 kali. Jadi problem. Sama juga dalam kita punya masalah nak berhadapan dengan kita punya hati ini, kena mesti tahu. Kadang-kadang orang kan disuruh, dia nak ibadah kan, nak ibadah. Okey, kita kena banyak ibadah. Pasal apa? Kita nak mati. Nanti kalau kita tak ibadah itu rugi. Kita banyak ibadah. Hari-hari buat solat malam 100 rakaat. Esok sakit masuk hospital. Jadi ada langkahnya, ada caranya, ada strateginya. Ya, kita perlu ibadah, tapi diukur dengan kapasiti kita punya badan. Ibadah perlu untuk istiqamah, mula dengan yang sedikit, jangan sekaligus banyak. Di force kita punya tenaga untuk beribadah, dan dengan begitu akhirnya kita pun akan tinggalkan ibadah tu. Tujuannya kita baik,
tapi karena cara salah akhirnya memudaratkan kepada diri sendiri. Seperti mana dalam perubatan badan itu ada panduannya, ada langkah-langkahnya, ada dokternya. Sama juga dengan perawatan hati ini ada caranya yang perlu untuk kita lalui supaya mendapatkan penawar dan ubat kepada penyakit-penyakit hati. Dan hikmah yang paling utama di dalam kita berkhalwah adalah untuk mengenal pasti kekurangan pada diri sendiri, mencari tahu apa salah silapnya dan mencari solusi. Dan itu adalah dengan kita bertafakkur, dengan kita beruzlah, dengan kita berkhalwah untuk mengenal pasti kekurangan diri sendiri. Ini hikmah yang pertama kenapa kita perlu berkhalwah. Tak perlu kita berkhalwah dalam situasi sekarang nak kita pergi jauh, pergi ke tengah-tengah gunung, gunung ledang ke wala gunung apakah, pergi jauh-jauh tak perlu. Kita perlu di rumah kita sendiri, tutup kita punya handphone. Jangan kita berkhalwah handphone kita terbuka macam tu. Dapat WhatsApp grup kita dah bertukar, bukan berkhalwah dengan Allah, berkhalwah dengan grup nanti. Tutup handphone, letak jauh-jauh situ. Malam-malam tak ada orang pun yang akan kacau. Duduk 10-15 setengah jam berzikir kepada Allah, muhasabah. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, kata Nabi. Orang yang cerdik, orang yang cerdas, orang yang pandai adalah orang yang bermuhasabah di masa hidupnya tentang dirinya sendiri dan berfikir apa patut dia buat untuk dia petik buahnya selepas mati. Itu orang yang cerdik, orang yang pandai memikirkan, bermuhasabah untuk dia dapat petik buah amal tu selepas mati. Adapun orang yang bodoh, kata Nabi, adalah orang yang dia menginginkan kebaikan dari Allah nanti di akhirat hanya dengan khayalan. Dia ikut hawa nafsu, dia suka-suka berfoya-foya hidup di dunia ni, ikut dia punya hawa nafsu, tapi dia minta kebaikan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mana boleh orang petik buah kalau tidak menanam? Mana boleh orang menuai kalau tidak menanam? Mana orang boleh hilang haus dahaga kalau tidak minum? Wahakadha, ada orang yang dia berfikir aku pasti dapat kemuliaan daripada Allah. Salat tak dijaga, puasa tak dijaga, tak berbuat baik kepada orang tua, dengan jiran pun tak baik. Macam mana dia nak dapatkan kebaikan daripada Allah kalau perangainya macam tu? Ini orang bodoh, kata Nabi SAW. Dan berkhalwah itu adalah amat penting, walaupun di rumah kita sendiri, karena tujuan daripada khalwah bukan tempat, tapi keadaan, kondisi seseorang ketika mengosongkan daripada kesibukan dengan makhluk, hanya sibuk dengan Allah. Pada saat itu, itulah bahagian daripada khalwah. Yang kedua, hikmah daripada khalwah ini adalah untuk meraih mahabbat Allah, untuk meraih kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau yang pertama tadi saya katakan khalwah itu ingin mencari tahu kekurangan diri agar supaya mendapatkan solusi dan penawar. Yang kedua adalah melihat betapa besar nikmat yang Allah beri kepada kita. Yang kita dapat mencari kasih sayangnya atau dapat merasa kasih sayangnya Allah dengan nikmat yang Allah beri kepada kita. Supaya kita tidak termasuk daripada golongan orang yang sedang menikmati nikmat Allah tapi tidak merasai cinta kepada Allah. Kebiasaannya adalah al-insanu jubila ala hubbi man ahsana ilaih. Sifat semula jadi manusia itu akan suka kepada orang yang berbuat baik kepada dirinya. Itu sifat yang tabi'i, lumrah, wajar. Orang berbuat ihsan kepada kita, kita pasti suka, kan? Siapapun ia, baik itu kita punya keluarga terdekat, baik itu kita punya jiran, kita punya kawan. Kalau banyak berbuat baik, maka kita akan terpaut hati dengan dia, ya kan? Coba dengan Tuhan, dengan Allah Subhanahu Wa Taala, buat seperti itu. Tapi kita kena tahu dulu nikmat yang Allah bagi kepada kita itu apa. Kebanyakan orang hanya akan merasa mendapat nikmat kalau diberi apa yang diminta.
Tetapi ramai orang tidak fokus kepada nikmat yang setiap saat diberi oleh Allah tanpa dia pun ingat. Ada perangai namanya ilif. Ilif ini dah terbiasa, sehingga benda yang dah terbiasa tak diingati kehebatannya atau kemuliaannya. Seperti apa? Allah, kita nak kira ni kan, berapa banyak orang tak boleh tidur kecuali dengan ubat. Kita letak badan pap, macam tu dalam sekelip mata kita boleh tidur dah. Bukankah itu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala? Allah jadikan untuk kita oksigen, kita boleh bernafas. Berapa banyak orang menggunakan alat untuk bernafas? Allah berikan kepada kita tubuh badan yang lengkap. Berapa banyak orang kekurangan tubuh badan, anggota tubuh badannya? Allah beri kita jantung boleh bergerak. Berapa banyak juga orang gunakan bateri pada tubuh badannya untuk menggerakkan jantung. Allah beri kita mata. Berapa banyak orang ada mata tak boleh melihat. Allah berikan kita bulu mata menghalang daripada hal-hal yang berbahaya. Coba kira nikmat itu setiap hari. Habis waktu tak cukup nak kira nikmat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu ingin menghitung nikmat Allah, maka kamu tiada mampu untuk menghitungnya. Yakni betapa besar nikmat yang diberikan oleh Allah. Jangan kita pikir nikmat yang sedang kita nak minta kepada Allah. Yang satu nak cari, nak dapatkan zuriyah, yang satu nak dapatkan projek, yang satu nak ada cari kesembuhan, yang satu nak cari anaknya supaya boleh belajar ke luar negara, yang satu nak cari beasiswa. Jangan hanya concern kepada nikmat yang sedang kita cari, sedang kita minta, tapi fokus kepada nikmat yang setiap hari dah ada dah. Bila seseorang bertafakkur tentang keseluruhan nikmat, maka dia akan menjadi orang yang paling bersyukur di dunia ini. Hatta makan dengan ikan bilis, hatta dengan makan hari-hari dengan nasi lemak pun juga disebabkan oleh kerana tidak dilihat nikmat itu hanya pada bahagian tertentu, tapi daripada keseluruhan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi wajada quta yaumihi faqad hizat lahu dunya bihadafiriha. Kalau seorang itu diberi oleh Allah nikmat aman, di rumahnya aman, yakni tak negaranya tak kacau, kawasannya selamat, tubuh badannya sehat, dapat makan pada hari itu, maka Allah sudah beri nikmat kepadanya umpama dunia dan seisinya. Nikmat aman, nikmat sehat, nikmat kita boleh makan pada hari itu. Realiti yang kita hadapi di zaman kita sekarang, rumah tangga runtuh disebabkan oleh kerana tidak mencapai kenikmatan untuk hidup mewah. Rumah tangga hancur disebabkan oleh kerana pasangan dengan pasangan lupa tanggungjawab dan nikmat yang diberikan oleh Allah dengan nikmat pasangan, sehingga rasa tamak dan rakus dalam hidup menyebabkan keruntuhan manusia dalam hidupnya. Bertafakkur, berkhalwah, beruzlah, mengingati betapa besar nikmatnya Allah Subhanahu wa taala, dan carilah pada tafakkur nikmat itu kasih sayangnya Allah. Betapa sayangnya Allah kepada saya, betapa besarnya perhatian Allah kepada saya. Bila kita dapat merasa seperti itu, kalau kita mengira, menghitung, mengikut kemampuan kita tentang nikmat-nikmat Allah yang sudah diberikan kepada kita. Tujuan yang kedua dalam berkhalwah adalah mencari kasih sayangnya Allah dengan bertafakkur akan nikmat-nikmat Allah yang diberikan. Itu dua objektif utama dalam berkhalwah. Yang pertama adalah ingin mengenali diri sendiri. Yang kedua adalah ingin mengenali betapa besarnya nikmat Allah untuk meraih kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Mengenal diri sendiri, kekurangannya untuk dapat mencari solusi.
mengenali nikmat Allah untuk meraih cintanya Allah Subhanahu wa taala. Pada momen itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Genap di usia beliau 40 tahun turunlah wahyu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dalam kitab Fiqhus Sirah ini, setelah dibahaskan mengenai tentang khalwah dan juga objektifnya, penulis ada meletakkan tema yang ada kaitan dengan khalwah. Yakni setelah sekian lama Nabi berkhalwah, turunlah wahyu kepada baginda Rasulullah. Dinukil oleh penulis hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Siti Aisyah, menceritakan bagaimana wahyu itu bermula kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya as-salihah fi an-naum. Permulaan kenabian Nabi Muhammad ini adalah dimulai dengan mimpi baik yang dilihat oleh Nabi. Nabi kerap bermimpi dengan mimpi yang baik. Tidak disenaraikan secara terperinci apakah mimpi itu yang dilihat oleh Nabi, hanya diberitahukan mimpi yang baik. Dan kita perlu sedar dan kita tahu kalau mimpi ini adalah bahagian daripada cabang-cabangnya wahyu. Baginda Rasulullah bersabda, wahyu ini ada mempunyai lebih daripada 40 cabang. Salah satu cabang wahyu adalah mimpi yang baik. Nabi juga bersabda, wahyu kepada Nabi ini terputus dengan berakhirnya kenabian dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani selepas Nabi tak ada lagi wahyu kepada para nabi. Yang ada adalah al-mubasysyirat. Apakah al-mubasysyirat? Mimpi yang baik, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan cabang wahyu. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam An-Nawawi ada menukilkan satu hadis. Yani kalau seorang bermimpi dengan mimpi yang baik, maka hendaklah dia bersyukur kepada Allah dan juga menceritakan kepada orang yang yang baik, orang yang rapat, orang yang kenal, dan juga mengharapkan dengan harapan yang baik melalui mimpi yang baik. Karena mimpi yang baik pasti akan mendatangkan kebaikan dari Allah. Apa bentuk kebaikannya? Allahu a'lam. Tapi mimpi yang baik pertanda kebaikan. Yang mustahak pada mimpi ini, jangan cerita di Facebook. Disebabkan oleh kerana tak semua orang yang membaca di Facebook itu akan memahami seperti yang kita inginkan. Jadi cerita kepada orang yang kita kenal, yang kita percaya. Untuk apa kita cerita mimpi yang baik ini kepada orang? Untuk mendapatkan doa daripada orang tu. Karena kalau ada orang bermimpi dengan mimpi yang baik, yang mendengar mimpi itu doakan, semoga kebaikan kamu dapat. Khairan tara, khairan yakun. Mimpi baik kamu lihat, kebaikan pun akan berlaku kepada kamu. Ada tujuan daripada menceritakan mimpi, dan juga bahagian daripada wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kalau dapat nikmat daripada Allah, kongsi kepada orang lain. Tapi pastinya di sini adalah kepada orang yang boleh untuk mendengar dan mendoakan kepada mimpi yang kita lihat. Dengan syarat juga yang bercerita mimpi jangan takabur, jangan riak. Kalau dia akan cerita mimpi akan menyebabkan dirinya takabur, jangan cerita, simpan saja di dalam. Yang penting kebaikan akan didapat olehnya. Dan janganlah karena perkara yang sunnah, yaitu menceritakan mimpi, akan akan terjejas dengan riak. Riak hukumnya haram. Menceritakan mimpi hukumnya sunnah. Kalau cerita mimpi hukumnya sunnah, tapi nak cerita dengan riak, janganlah. Untuk apa buat benda yang sunnah dia undang yang haram? Dan dalam hal ini kalaupun akan menceritakan, biarlah dengan cerita tanpa riak, supaya terselamat daripada riak. Zaman kita sekarang macam-macam ya kan.
Dia kalau mimpi dia masuk TikTok. Tahu TikTok? Orang pun kata TikTok, Allahu alam. So masuk dalam TikTok, dia cerita pasal mimpi, dia viralkan kepada semua orang. Akhirnya orang yang yang komen hentam dia, maki dia, macam-macam kan. Akhirnya dia pun jadi undang dosa orang. Mungkin yang dilihat oleh dia benda yang betul, tapi cara penyampaiannya tak kena tempat, akhirnya dia jadi sebab orang berbuat dosa. Bukan aku punya salah, dia punya pasal. Siapa suruh maki aku? Tak boleh cakap macam tu. Jangan mengundang hal yang memudaratkan atau merugikan harta kepada orang lain. Dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menolak perkara buruk itu datang lebih diutamakan berbandingkan melakukan kebaikan. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaqis subhi. Baginda tidak bermimpi, melainkan mimpi itu clear, macam jelasnya waktu pagi. Ini keadaan Nabi sebelum diangkat menjadi Nabi. Thumma hubbiba ilaihi al-khala. Kemudian dipersenangkan Nabi ini untuk berkhalwah. Fakana yakhlu bighari Hira'in فيتحنث فيه الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها. Ini masalah khalwah sudah kita bahaskan pada pertemuan yang lalu. Jadi sebelum diangkat menjadi Nabi, Nabi ini kerap mimpi dengan mimpi yang baik. Kemudian Nabi dipersenangkan untuk berkhalwah. Ini kita dah bahas. Hatta ja'ahu al-haq wa huwa fi ghari Hira, sehingga tiba waktu turunnya kebenaran, yaitu wahyu, sementara Nabi berada di gua Hira. Yang naik gua Hira itu sampai ke tinggi atas. Kalau berdiri di atas kita hanya boleh nampak kepada Ka'bah. Apatah lagi pada waktu itu sebelum adanya bangunan, sebelum adanya apa, lagi clear. Dan setiap hari Nabi memandang Ka'bah daripada gua Hira. Memandang Ka'bah daripada gua Hira. Faja'ahu al-malak faqala lahu iqra. Datang malaikat, yaitu malaikat Jibril, dan mengatakan kepada baginda Rasulullah, iqra. Malaikat ini adalah makhluk yang dicipta oleh Allah daripada an-nur, daripada cahaya. Adapun jin makhluk yang dicipta oleh Allah daripada api. Kedua-duanya memiliki keluarbiasaan pada kekuatannya yang tak dimiliki oleh manusia. Karena manusia asal usul ciptaannya daripada tanah bercampur dengan air. Namun kedudukan yang Allah beri kepada manusia lebih daripada kedudukan jin dan juga makhluk yang lain, atas bahagian daripada malaikat. Jibril alaihissalam membawa sebagai malaikat yang diamanahkan menjaga wahyu, datang membawa Al-Quran kepada Rasulullah dan mengatakan kepada Rasulullah, bacalah. Maka Nabi bersabda, ma'ana biqari, saya tak pandai membaca. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada keadaan beliau tidak membaca dan tidak menulis adalah satu keajaiban. Berbeza dengan manusia lain yang kalau tak membaca dan menulis adalah sifat kekurangan. Disebabkan oleh kerana pada waktu itu orang yang pandai membaca dan menulis akan dilihat sebagai seorang yang pandai. Dan kalau orang dilihat pandai dengan bacaan dan tulisan, apa kepandaiannya itu hasil daripada tulisannya dan bacaannya. Tetapi Nabi tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis untuk tidak ada tuhmahan bahwasanya agama yang dibawa oleh Nabi hasil daripada bacaan Nabi, hasil daripada kajian Nabi. Ini untuk menjaga kemurnian agama supaya tidak ada tuhmahan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk menafikan bahwasanya agama itu bukan buah fikiran baginda Rasulullah, tetapi ini wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi mengatakan ma'ana biqari. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu biyaminika idzal lartabal mubtilun. Engkau tidak pandai membaca, wahai Rasulullah Muhammad, tidak pandai menulis. Kalau engkau pandai membaca dan menulis, orang akan meragui ajaran yang engkau bawa, karena akan dianggap hasil buah fikiran baginda Rasulullah, hasil daripada bacaannya.
Ketika disuruh membaca, Nabi mengatakan, aku tak pandai membaca. Fa akhadhani faghattani. Maka Jibril mengambil aku dan memeluk aku hatta balagha minni al-jahdu, sehingga sampai kepada peringkat al-jahdu ini, kepada peringkat keadaan kekuatan Nabi itu sudah tidak lagi ada, yakni dipeluk dengan pelukan yang kuat oleh Jibril. Apa hikmah di sebalik semua itu? Baginda Rasulullah melihat Jibril dengan bentuk yang sebenar, yaitu Jibril ini ada 600 sayap. Satu sayap ini seluas bumi lebih kurang. Allah berfirman dalam Al-Quran, ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Allah itu menciptakan malaikat dengan adanya sayap 2, 3 dan juga 4. Ada yang lebih daripada itu. Sayap malaikat luar biasa. Ketika makhluk manusia ini melihat keluarbiasaan makhluk yang seperti itu, manusia ini kan terhad pada pandangannya, pada pendengarannya, pada kekuatan tubuh badannya. Bukankah manusia kalau mendengar sesuatu suara yang keras dia boleh pengsan? Apa sebabnya? Ketidakupayaan pendengaran untuk mendengar. Bukankah manusia bila melihat cahaya yang begitu kuat, kalau tengok petir tu kan ya, mata tu akan macam dah akan tergerak dengan sendirinya sebab kita tak mampu melihat cahaya itu sendiri. Bila melihat orang, kalau melihat jin, pernah tengok jin? Pernah tengok jin. Bagaimana bentuk jin itu? Kita tak boleh nak katakan jin ini memang teruk bentuknya. Ya kita nampak teruk, bagi mereka handsome. Yang diciptakan oleh Allah mesti ada hikmahnya. Jadi kita melihat macam jin menakutkan dan seterusnya, ya mungkin bagi kita, pasal kita tak terbiasa tengok seperti itu. Tapi bagi jin-jin yang lain mungkin dia handsome luar biasa, yang lainnya pun cantik juga macam kita dalam kehidupan antara manusia. Tapi kerana mata tak terbiasa melihat hal yang gaib seperti itu, boleh terjejas, boleh tubuh badan itu tak dapat mengawal, tak dapat dikawal. Baginda Rasulullah melihat Jibril dengan bentuk yang sebenarnya, ya. Dan keupayaan Nabi itu untuk melihat kepada Jibril berdasarkan dengan beberapa persiapan yang sudah dipersiapkan oleh Allah. Pembahasan kita awal, ingat dulu masa Nabi dibelah dada, salah satu tujuannya untuk mampu berhadapan dengan malaikat. Dibelah dada dalam beberapa riwayat lebih daripada sekali baginda Rasulullah, untuk diberi kemampuan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj untuk naik ke atas menembusi atas ini kan. Di atas yang ruangan hampa udara, tak ada oksigen di situ. Ialah boleh orang kata yang memperjalankan Allah segalanya boleh dimudahkan. Ya memang betul boleh jadi seperti itu. Tetapi langkah-langkah yang dipersiapkan untuk Nabi dibelah dadanya untuk berhadapan dengan situasi yang amat luar biasa di luar jangkauan manusia. Ketika dipeluk oleh Jibril adalah semata-mata untuk memberitahukan kepada Nabi, ini bukan mimpi. Apa yang kamu tengok adalah real, nyata. Ini adalah hakikat, bukan satu khayalan. Karena sebahagian orang di zaman kita pun ramai juga tahu itu penyakit namanya ilusinasi. Orang kadang-kadang ada suara di telinganya padahal tak ada. Ada orang suruh dia buat ini, buat itu, padahal dia tak ada. Yang ada suara tu dia je yang bersuara untuk didengar oleh dirinya sendiri. Tapi nak kata ditipu, atau dia yang tertipu, atau yang tak sedar, seakan-akan ada makhluk lain bercakap. Ya kan? Kadang-kadang orang pergi ziarah kubur. Mak aku bercakap lah dengan aku daripada kubur, macam itulah. Yang bercakap mungkin dia create sandiwara dalam otaknya. Dalam sandiwara tu ada lakonan mak dia dan dia, so dia bercakap. Itu dijadikan satu
hakikat umat aku bercakap. Hal seperti ini banyak berlaku kepada orang, ya kan. Kadang-kadang baru-baru ini pun ada orang pergi ziarah satu tempat dekat Madinah tu, daripada aku bercakap dengan berziarah kubur, orang kubur tu datang bercakap dengan aku, ahlan wa sahlan, kata bercakap macam-macam lah, macam sandiwara macam tu. Hal seperti ini kadang-kadang boleh berlaku dengan khayalan yang ada pada seseorang, terkadang tertipu dengan dengan dirinya sendiri. Bukan bermakna berkomunikasi dengan makhluk yang gaib itu tidak wujud. Tidak begitu, ya. Berkomunikasi dengan jin ada, berkomunikasi dengan malaikat ada, berkomunikasi dengan orang yang sudah meninggal dunia pun ada. Berkomunikasi dengan jin, kita dalam Quran communicate antara jin dengan jin diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Komunikasi dengan malaikat, dalam hadis ini pun ada Nabi berkomunikasi dengan malaikat. Berkomunikasi dengan orang mati, ketika Nabi pergi Isra dan Mi'raj, Nabi jumpa dengan siapa? Dengan orang mati semua. Jumpa dengan Nabi Musa, ya kan? Kan dalam Sahih Bukhari, Muhammad, kau minta keringanan kepada Tuhan, 5 waktu tak sanggup umatmu nak buat, minta keringanan sampai jadi 5. Siapa yang suruh? Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa dah mati. Jumpa dengan Nabi Ibrahim, katanya beritahu kepada umatmu itu surga ini petanahnya subur, perbanyaklah dia berzikir, mengatakan dengan Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Nabi Ibrahim sudah wafat. Ja'far bin Abi Talib dalam peperangan Mu'tah. Mu'tah itu dekat Jordan. Ja'far dibunuh syahid di Jordan. Masa gugur di Jordan, tangannya yang terputus karena mempertahankan bendera digantikan sayap. Dia terbang daripada Jordan bersama dengan malaikat, pergi ke Madinah, jumpa dengan Nabi. Assalamualaikum Rasulullah. Dia ucap salam kepada Nabi, kata Nabi, waalaikumsalam ya Ja'far. Cakap dengan siapa Nabi? Dengan orang yang sudah syahid, yang sudah gugur? Ya, terkadang ada yang seperti itu. Bila dalam nas-nas yang sudah dinyatakan, yang saya jelaskan sebentar tadi, ianya adalah satu perkara yang terlalu teramat luar biasa bagi orang-orang tertentu. Faham tu? Oleh kerana ilusinasi pada zaman itu pun juga ada, dan tuduh kepada Nabi dengan wahyu yang dibawa itu hasil daripada khayalan Nabi, dan itu mungkin dengan makhluk yang Nabi berkomunikasi dengan makhluk lain. Tidak mensabitkan kalau itu adalah wahyu dari Allah, sebab mereka tidak beriman kepada luar biasa, dipeluk oleh Jibril semata-mata untuk memastikan kalau ini adalah real, nyata, hakiki dan bukan satu khayalan. Maka diperintahkan oleh Jibril membaca sampai 2-3 kali, barulah dibacakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Selesai daripada ayat itu, turun kepada baginda Rasulullah, Nabi dalam keadaan gemetar dan kembali kepada Siti Khadijah dalam keadaan menggigil. Kemudian zammiluni, selimutkan aku, kata Nabi. Diselimuti oleh Siti Khadijah, ditenangkan oleh Siti Khadijah, dan diceritakan oleh Nabi apa yang berlaku pada saat di Gua Hira. Ya salam. Jadi orang yang pertama yang hangat menerima wahyu setelah Nabi adalah Siti Khadijah, bukan orang lain. Pertama mendengar apa yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi setelah Nabi mendengarnya adalah Siti Khadijah. Sampai di rumah ketika mengatakan selimutkan aku, Nabi cerita kepada Siti Khadijah, tadi datang begini, ceritalah apa yang berlalu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Khadijah mengatakan, engkau jangan risau, Allah tidak akan mungkin merendahkan dan menghinakan engkau. Engkau suka tolong orang, engkau suka bantu orang, engkau selalu layan orang, tetamu datang kau layan, orang susah engkau tolong. Tak mungkin benda tak baik yang berlaku kepada engkau.
tapi jom kita pergi jumpa dengan anak bapa saudara aku Waraqah ibn Naufal untuk menanyakan apa yang sedang berlaku. Dialog antara baginda Rasulullah dengan Waraqah ibn Naufal akan diteruskan pada minggu hadapan. Waktu dah 11:30 sekarang. Ada beberapa hikmah yang perlu kita ambil daripada yang berlaku antara Nabi dengan Siti Khadijah dan yang berlaku antara Nabi dengan Waraqah ibn Naufal. Saya tidak dapat jelaskan dalam masa yang singkat supaya manfaat dan iktibar dapat dikupas secara terperinci. Maka kita perlukan pertemuan yang akan datang insya Allah.